Assalamualaikum korang. Okay, hari ni Syika tak buat video borong. Hari ni Syika nak buat review seafood. Nak review satu kedai ni. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, let's go. Saya nak nasi lemak. Ada nasi lemak? Nasi lemak ada tengok. Saya ada apa, rendang daging, sup ini. Nasi putih pun ada. Oh, nasi putih pun ada? Sup. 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 Paru dengan kerang. Ini laksa. Itu rendang daging. Ini laksa. Laksa. Nak lepas tu. Nak bungkuk, nak bungkuk. Boleh? Kalau nak berapa ringgit boleh? RM5 pun boleh. Chicken chop. Nasi lemak chicken chop. Goreng chicken chop. Kat sana ada dia punya menu. Ada sup, kerang, kerang sambal. Lepas tu pub. Ada. So timun lah eh. Ini favorite ni, paru. Oh lupa, paru ah, paru. Ini Syika punya favorite, paru sambal sebab sedap. Ini Syika ada dekat kedai Madam Zafood. Macam Syika cakap tadi, kat sini ada nasi lemak, ada nasi lemak chicken chop. Tapi favorite Syika, kalau Syika selalu makan kat sini, nasi lemak dengan sambal paru. Dia sila sambal paru dia memang sedap. Memang favorite Syika. Satu lagi kerang, tapi hari ni Syika ambil sambal paru je lah. So, nasi lemak dia ada telur rebus, ada timun, kacang, ikan bilis dengan sambal dia sambal special. Okay. So, jap. Kenapa tak fokus? Okay, sekarang ni Syika nak makan dulu. Syika tengok. Alright. Saya suka makan. Hari ni sambal tu pedas sikit. Tapi kat sini memang makanan saya sedap-sedap. Suka, memang suka. Favorite. So kalau you all nak cuba dekat sini, nanti saya bagi tahu alamat dekat bawah. Kau boleh try nasi lemak Madam Zafood stall. Jadi kita tanya akak tu dia buka dari pukul berapa sampai ke berapa, hari apa sampai hari apa, okey? Kat sini ada
tahu ayam goreng. Sebab ayam goreng ni baru bergoreng lah. Tengok rempahnya. Ada ayam goreng. Lepas tu rendang daging. Sup. Kerang sambal. Dengan paru. Paru masuk sambal. Semua ni Syika pernah rasa dia memang terbaik. Memang sedap sangat. Cuma laksa tu Syika tak rasa lagi. Tapi nasi lemak, ayam, ayam nasi lemak, chicken chop pun Syika pernah rasa semua sedap. Agak busy ke? Nak bayar? Nak bayar? Lepas tu nak tanya sikit. Hari apa? Ha, kena buka hari apa? Hari hari Isnin je cuti. Hari lain semua on. Pukul berapa sampai pukul berapa? 11 pagi hingga 6 petang. Oh, 11 pagi sampai 6 petang. So kalau you all nak datang, cuba boleh datang sini lah. Apa ni nama? Madam? Madam Zah Food Store. Madam Zah Food Store. Ada nasi lemak. Ada nasi chicken chop. Nasi lemak chicken chop. Nasi lemak chicken chop. Ada laksa utara. Haa, laksa utara. Ada berbagai lauk. Berbagai lauk. Okay, table. Boleh datang makan. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Kita minta izin nanti kita nak masuk dalam YouTube eh. Boleh. Okay. Terima kasih. Sama. So, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. So, kita dah settle. Yelah, okay. Itu sahaja untuk hari ni. Ya, korang kalau suka jangan lupa like, subscribe, share dan komen. Okay. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye.